Salam Madani Warga Kampus. Zasprin kini telah berada di Universiti Utara Malaysia. Zasprin merupakan percetakan atas talian yang diinovasikan khusus buat para pelajar Institut Pengajian Tinggi. Nak tahu macam mana cara nak gunakan Zasprin? Jom Kak Zas ajar. Firstly, scan, register and verify your email. Next, you have to select your nearest kiosk. And then, upload and pay. Lastly, collect your document, friends. Ha, macam mana? Senang tak? So, Kak Zas ada presentation lah. Sekejap. Hello, Kak Zas. Kenapa ya? Ha, Syikin? Syikin kat mana? Syikin dekat ruang leka SOC. Ui, bagus sangat tu. Boleh tak Kak Zas nak print dokumen ni? Boleh tak Syikin tolong ambilkan dekat SOC? Oh, boleh aja. Okey, Kak Zas. Syikin dah sampai dekat kios. Tekan nak print now. Settle. Print anytime, anywhere. This is Zaspi.